Welcome back to my channel. Video kali ini membawa teman ke sebuah desa nan indah di Sumatera Barat, Indonesia yang menghidangkan pemandangan sawah padi yang luas terbentang menghijau. Jom kita ke sana. Ya, bila tuan-tuan sudah masuk daripada gate ini, maknanya tuan-tuan sudah sampai di tanah asal orang Minang. Masa dahulu, konon di abad ke-1 Masehi, air laut jumlahnya lebih banyak dibandingkan daratan kita. Mungkin saja masa itu tengah mengalami masa banjir yang cukup besar. Kemudian terjadi gejala-gejala alam lainnya yang menyebabkan air laut meluap. Ya, di saat itulah nenek moyang orang Minang yang dikenal dengan nama Sri Maharaja Diraja datang ke Minang ini, yaitu datangnya ke Gunung Merapi, dan mereka kemudian mendiami sebuah kawasan di sisi timur Gunung Merapi, yaitu kawasan Pariangan. Inilah dia desa Pariangan yang dikatakan penempatan terawal orang Minangkabau di Provinsi Sumatera Barat. Tepatnya di daerah pemerintahan Kecamatan Pariangan, Kabupaten Tanah Datar, iaitu sebuah nagari lebih dikenali Nagari Tua berdasarkan catatan maklumat Tambo. Tambo berasal daripada maklumat lisan masyarakat Minangkabau zaman dulu yang menyebut Pariangan adalah daerah pertama yang menjadi tempat pendudukan di masa dahulu. Inilah kawasan sawah bertingkat di desa Pariangan yang dikatakan desa terindah di dunia. Di sini juga penuh dengan tanaman padi dan sayuran. Sekarang kelihatan orang kampung bekerja membetulkan batas di sawah. Yang membajak sendiri. Atau dia nak buka nak tak? Atau dia nak buka balik air. Okey, ini ialah desa yang diberi julukan desa terindah di dunia di Pariangan, kawasan Pariangan Tanah Datar di Indonesia. Uniknya kampung-kampung di sini penduduknya mengerjakan tanaman dengan cara tradisional memakai cangkul, semua air-airnya daripada gunung. Contohnya seperti air daripada bukit ini. Kang, Air gunung di Pariangan, desa Pariangan yang menyalurkan air ke teres-teres untuk tanaman padi dan sayur-sayuran. Memang sejuk air. Nah, Pariangan itu mula-mula sekali bernama Pasumayam Koto Batu karena yang nampak hanya bebatuan saja. Jadi mereka menambatkan bahteranya di situ. Kemudian Sri Maharaja Diraja dengan permaisuri dan istri-istrinya turun, dan mereka kemudian membina perkampungan, membina sebuah kerajaan yang pertama yang diberi nama Kerajaan Pasumayam Koto Batu. Nama kawasan ni dia punya nama Pariangan. Pariangan. Bermula daripada kata-kata daripada orang Hindu, iaitu Parahyangan, yang mana tanah yang nyaman, yang tenang. Tanah yang nyaman, yang tenang. Tapi kalau orang-orang sini cakap Pariangan ini memang kampung tertua lah. Kampung tertua di kawasan apa? Ini di kawasan Tanah Datar. Tanah Datar. Tanah Datar. Okey, kenapa nama Tanah Datar tapi kawasan ini berbukit-bukit? Sebenarnya tempat ini luak tanah datar. Tanah datar, tidak ada tanah yang datar di sini. Luak tanah datar. Kalau kita orang Melayu kan terluak tu terkurang. Jadi terkurang. Dia punya artian terluak di sini berarti terkurangnya tanah yang datar di sini. Jadi bukit-bukit. Itulah tanah yang datar orang sini cakap. Kurang tanah datar, banyak bukit maksudnya. Bukit. Berada di sini, leka melihat pemandangan alam yang menghijau dengan sawah yang berteres.
Tidak hanya ditanami dengan pokok padi, malah pokok-pokok sayur juga tumbuh dengan subur di sini. Kalau anda perhatikan, di sini ada pokok-pokok bawang yang ditanam di dataran dekat sini. Celah-celahnya ada pokok cili pokok cili. Pokok bawang dia sebenarnya sangat besar dia punya daun. Gemuk-gemuk. Mari kita tengok bagaimana dia mencangkul tanah sawah untuk mengalirkan air. Buat tebing. Ini zaman dulu kat kampung-kampung kita pun macam ni lah cara dia menghalang air. Mestilah dia buat salur air. Dia nak mengisi air. Dia isi air dari situ. Turun. Menggunakan tenaga 4 kerat untuk membetulkan petak-petak sawahnya. Dari padang panjang menuju ke Batu Sangkar, dihampari pemandangan lukisan alam berupa sawah hijau berbukit seperti ini. Menyusuri jalan lintas dari padang panjang menuju Batu Sangkar, kita akan disajikan pemandangan persawahan yang indah di sisi jalan kecil dan yang tidak terlalu berkelok. Klimaks keindahan pemandangan sawah ini adalah saat anda melintas di Nagari Pariangan ini ataupun nagari tertua di alam Minangkabau. Orang kata, what a small world. Sewaktu kami singgah di sini, ketua trip kami bertemu dengan rakan sekolahnya yang kebetulan tinggal di Pariangan ketika itu. Jom kita bertemu bual dengan beliau. Saya Syafrizal dari Sentul, Kampung Cempedak. Bersekolah di MBPS, Sekolah Rendah MBPS. Sekolah Menengah di MBS. Mana yang kenal saya, tengok elok-elok muka saya. Original memang satu kampung lah pun, satu sekolah. Ini duduk dekat sini kan? Berapa lama dah? Dekat 5 tahun lah kan. 5 tahun? Dekat 5 tahun. Oh. Tapi desa terindah di dunia ni baru lebih kurang 3 tahunnya. 3 tahun? Saya pindah sini baru dekat lebih kurang 3 tahun lah. 3 tahun? 3 tahun tu lah. Desa terindah? Desa terindah ni UNESCO declare baru 3 tahun. Baru 3 tahun? Gitu. So, bagian UNESCO declare ni sebab bagian apa? Bos, culture and heritage dia. Kita potong balik ya. Okey. Macam mana boleh bercerita, boleh sampai ke sini? Saya berada sekarang di Desa Pariangan, Batu Sangkar, Sumatera Barat, kampung isteri saya. Kampung isteri. Sekarang desa ni dah diisyaratkan sebagai antara yang terindah di dunia under UNESCO. Top 5 sekarang ni. Top 5. Terindah di dunia culture and heritage. Okey. So, selain pemandangan view, kalau nak ada yang nak mendaki Gunung Merapi, sini ada trek, kita orang ada sediakan guide dengan porter sekali. Kalau homestay pun dah ada sini. Kalau nak kalau mana yang suka adventure, backpacker boleh pasang kemah kat sini. Kemah. Kita ada tempat parking kita kat atas besar kan. Boleh. Sawah ada kat sini sekali lah, tanah. Depan tu sawah kita. Sawah sendiri kat situ. Yang tanah padi kecil hijau tu. Mengerjakan siapa yang mengerjakan? Sendiri. Ada orang. Upah orang juga orang lah. Sambil kita tolong, kita kerjakan juga. Sambil belajar. Tak pernah pegang cangkul. Kat sini kampung ni saya rasa lah macam mana titik peluh tu keringat. Kita makan sendiri. Makan padi tu hasil tanaman sendiri. Makan beras baru. Apa rasanya bila duduk dengan Sentul dengan kat sini tu? Alhamdulillah. Macam mana? Kalau income sini kecil tak? Sana income okey lah, alhamdulillah kan. Tapi sini walaupun income kecil, hati tu tenang. Tenang Kita dah sibuk dengan ibadah satu. Sibuk dengan ibadah, dapat. Kalau kat KL dulu, kepala memang tak agak berdengung sikit. Terang-terang cakap jujur apa ni bang XMBS semua berdengung. Maki bosku. Kaki berentak semua tu bukan biasa tu. Bila kat sini down to earth. Kita pun cakap dah tak berapa nak apa sangat. Kita merendah diri je kan. Macam mana nak bergaul dengan orang sini kan? Kat KL tu lain kan.
nak menyesuaikan diri. Dalam bab bahasa Minang ni memang zero. Oh. Adat ni pun zero. Kena take time, lebih kurang 2 tahun baru saya sesuaikan boleh adaptasi dengan bahasa. komuniti sini. Ya, Kena ikut bahasa dia orang lah. Kadang-kadang dia orang pun faham juga, kadang-kadang dia orang sambil berseluruh dia orang bawa bahasa Malaysia, sebab dekat sini Upin tu sangat popular. Tu. Apa dia? Upin dan Ipin tu. Upin Ipin. Upin tu sangat popular kat sini. Okey dah. Jadi sini orang kena boleh juga cakap sikit-sikit bahasa Malaysia tu kan, walaupun tak pernah sampai Malaysia. Layan dia bentar lagi naik. Sunrise. Itu memang cantik. Ya Allah. Memang tak boleh nak gambarkan kata-kata tak. Betul lah. Itulah rahsia Allah itu. Jadi ini mungkin salah satu hikmah yang bagi Tuhan bagi saya settle down kat sini mungkin. Kampung asal muasal nenek moyang orang Minang. Orang Minang di sini. Semua orang Minang tu berasal dari atas Gunung Merapi. Oh, ni lah kawasan Gunung Merapi sini lah. Dia menyebar baru turun dia ke bawah. Oh, baru merebak ke sana. Masa tu namanya sama. Guguk. Pariangan Guguk ni lah. Ya. Guguk Pariangan. Guguk Pariangan. Ya. Pada akhir tahun 2012, Nagari Pariangan termasuk dalam daftar 5 desa terindah di dunia. Lihatlah pemandangan indah sewaktu fajar menyingsing dilihat dari kawasan teres sawah. Baiklah, jika sukakan video di channel ini, silalah like dan subscribe serta tekan butang loceng. Semoga bermanfaat. Terima kasih kerana menonton.